Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera kepada semua Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Saudara pengacara majlis yang Berhormat Tuan Chan Fung Hin Timbalan Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan, Yang Berbahagia Datuk Haslina binti Abdul Hamid Ketua Setiausaha, Yang Berbahagia Datuk Badrul Hisham bin Muhammad Timbalan Ketua Setiausaha Bawa balik umrah mabrur insya-Allah setiap usaha bahagian kanan, setiap usaha, setiap usaha bahagian ketua-ketua pengarah jabatan dan agensi, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian. Selamat pagi dan salam perpaduan. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat ilahi dengan limpah kurnianya dapat kita bersama-sama dari majlis amanat saya bersama warga Kementerian Pertanian dan keterjaminan makanan untuk tahun baru 2023. Sama kita juga ada rakan-rakan NGO, parti-parti politik yang turut hadir. Pada kesempatan ini saya ingin mengucapkan selamat tahun baru 2023 tak terlewat nah kepada seluruh warga Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan. Terima kasih juga kepada Yang Berbahagia Datuk KSU dan pasukan urus di atas penganjuran majlis pada pagi ini. Kehadiran tuan-puan ke majlis ini amatlah saya hargai. Walaupun negara kita sudah hampir pulih, belum lagi ya, ada virus baru pula yang datang daripada pandemik COVID-19 namun segala prosedur operasi standard SOP harus kita amalkan sepanjang masa terutama selepas varian baru yang lebih cepat berjangkit telah dikenal pasti baru-baru ini. Tema amanat yang diangkat pada hari ini yaitu kemampanan sektor agro makanan negara teras mengemudi cabaran krisis global adalah manifestasi kepada peranan kementerian ini sebagai menjamin bekalan makanan negara supaya sentiasa mencukupi dan tersedia buat semua untuk rakyat Malaysia. Kemarin pemukiman Menteri-Menteri Kabinet pihak KSN telah memberi taklimat salah seorangnya meletakkan bahawa pandangan orang awam, kementerian kita, pertanian dan keterjaminan, keterjaminan makanan, markah paling tercorot. Jangan bimbang, bila berlaku peperangan, kementerian yang jadi perhatian ialah kementerian pertahanan. Bila berlaku dadah, rompakan, pendatang yang datang bertubi-tubi, kementerian yang dibincangkan ialah Kementerian Dalam Negeri. Bila berlaku krisis makanan di seluruh dunia, sudah tentulah kementerian ini jadi fokus kepada seluruh rakyat dalam negeri dan antarabangsa. Oleh kerana sekarang ini dunia fokus hal keterjaminan makanan maka kementerian kita menjadi fokus. KSU-nya dilihat datang pagi senyum atau tidak. TKSU-nya bagaimana pagi ini? Menterinya ke mana? Sebab hal keterjaminan makanan ini menjadi renungan, menjadi topik di seluruh dunia. Terutama dalam keadaan apa ini, climate change, global warming, krisis peperangan Ukraine, Rusia dan sebagainya. Oleh itu, kementerian ini akan menjadi tajuk utama saya yakin untuk setahun dua tahun yang akan datang. Sebab itu kalau apapun pandangan netizen kepada kementerian ini, dengar dan kita kena react di atas pandangan-pandangan mereka. Kritikan, teguran, adalah kita kena lalui kerana inilah kementerian yang dianggap yang dianggap main peranan utama dalam suasana dunia sekarang. Ha, kalau berlaku perang orang tak fikir dah kementerian ni, mungkin kementerian pertahanan. Tetapi antara kalau perang juga kita tahu Perancis dan Rusia tidak dapat mengalahkan Vietnam di antaranya kerana bekalan makanan tak dapat diputuskan kepada gorila-gorila yang berperang dengan mereka. Sebab itu Perancis kalah di di, di dan Amerika kalah tahun 75 dan berundur walaupun satu ketika mereka menempatkan 500 ribu tentera mereka untuk hadapi gerila-gerila Vietnam. Artinya soal pemakanan keterjaminan ini amat penting dalam suasana mana sekalipun. Sekarang dunia menghadapi masalah makanan dan juga perubahan cuaca yang boleh merubah keadaan tempat, tempat subur menjadi tak subur, tempat yang tak subur menjadi subur sekarang ini. Seiring dengan itu, kementerian ini juga yang dahulunya dikenali sebagai Kementerian Pertanian dan Industri Makanan MAFI telah dijenamakan semula Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan ataupun Ministry of Agriculture and Food Security sebaik, sebaik saja kerajaan perpaduan dibentuk. Penjenamaan ini bukanlah sekadar atas nama semata-mata tapi memaparkan komitmen kerajaan perpaduan untuk menjamin keboleh capaian makanan yang cukup dengan harga berpatutan kepada rakyat di kala negara berhadapan dengan inflasi makanan global. Kita janganlah jadi pak pandai bukan anak kita mati anak orang pun ada mati juga kita telur bukan kita aja New Zealand pun hadapi masalah telur minggu ni London pun masalah telur jadi kita kata jadi itu cara pak pandai lah bukan anak kita yang mati anak orang pun ada mati juga kita masalah yang hadapi kita akan hadapi bersama penjenamaan ini berasaskan kepada fokus kerajaan terhadap empat dimensi keterjaminan makanan yang digariskan oleh Food and Agriculture Organization FAO yaitu ketersediaan, akses, penggunaan serta kestabilan dan kemampuan seiring dengan objektif plan tindakan dasar sekuriti makanan negara 2021 hingga 2025 dan dasar agro makanan negara 2021 hingga 2030. Justru empat dimensi ini akan menjadi kayu ukur kepada kementerian dalam memastikan keterjaminan makanan negara mampu bertahan dalam jangka masa yang panjang. Soal makanan dan keterjaminan, keterjaminannya berlaku sepanjang adanya manusia di atas muka bumi ini. Sebab itulah kira-kira 3.000 tahun yang lalu semasa pemerintahan Fir'aun dan uh, satu ketika Nabi Yusuf di jail di bumi Mesir setelah dibebaskan kemudiannya dibesarkan dan menjadi pemimpin utama di Mesir ada mengatakan beliau menjadi Menteri Keuangan ada mengatakan kepada Menteri tetapi lebih kuranglah jawatan yang penting yang disandang oleh Nabi Yusuf yang dijail di atas fitnah yang melanda kepada baginda kepada Rasul Yusuf alaihissalam. Bismillahirrahmanirrahim. Yusuf Ayuhas Siddiq Aftina fi sab'i baqarat Simanin ya'kuluhun Sab'un ijafun Wa sab'un sumbulat Hudrin Wa ukhara Ya bisat La'alli arji'u ilan nas La'allahum ya'lamun Wahai Yusuf Orang Orang yang benar Yusuf berkata Wahai orang yang benar pada segala galanya tafsirkanlah kepada kami seorang bermimpi melihat tujuh ekor lembu yang gemuk dimakan oleh tujuh ekor lembu yang kurus dan tujuh tangkai biji-bijian yang hijau serta tujuh tangkai lagi yang kering tafsirkanlah supaya aku kembali kepada orang-orang yang mengutusku itu Semoga mereka dapat mengetahui tafsirannya. Ini Raja Alam Mimpi. Dia mimpi lemu dan juga hal jagung, apa tanaman gandum. Jadi dua perkara besar ni. Artinya 3000 tahun juga hadapi masalah krisis makanan ini. Melalui ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan kepada kita tentang kisah Raja Mesir yang dapat petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala melalui mimpinya. Raja tersebut meminta Nabi Yusuf mentafsirkan mimpi itu dan Nabi Yusuf alaihissalam memberitahu kepada Raja Mesir bahawa negeri mereka akan dilanda kemarau tujuh tahun akan datang. Lalu persiapan rapi telah dibuat bagi menghadapi kemarau itu dan mengelakkan rakyat mereka mati kebuluran. Maka persiapan kerajaan bagaimana nak hadapi tujuh tahun kemarau. Katanya 3,000 years ago, sudah berlaku krisis makanan dan cari jalan penyelesaian. Dan Nabi Yusuf AS bila menjadi eksekutif di kerajaan itu memberi pandangan-pandangan untuk menghadapi masa kesusahan iaitu tujuh tahun kemarau. Jadi efeknya iaitu di sana tentulah makanan gandum dan juga binatang ternak. Lebih kurang peristiwa itu berlaku berulang. Dan sekarang global warming ini berlaku tapi sekarang dengan tidaklah melalui mimpi sekarang ada alat-alat canggih boleh mengetahui. Ribut akan berlaku. Banjir akan berlaku besar. Di tempat itu dan di tempat ini. Dan global warming ini saya disebut selalu dalam ucapan saya memang pelik. Kita kena lihat. Kanada, negeri yang sejuk. Kadang-kadang boleh tengok matahari tiga bulan sahaja. Tahun lepas, Kanada dilanda dengan cuaca panas hingga 40 darjah Celsius. Berlaku kebakaran yang dahsyat di Kanada dan negara-negara Eropah yang selalunya sejuk melanda dilanda cuaca panas. Di sebaliknya, Arab Saudi pula diturunkan salji di situ. Artinya global warming, warming ini berlaku sekarang ini dan kita kena para sains kita penyelidik kita kena bersedia untuk melihat dan merancang bagaimana bukan untuk melawan Tuhan tapi untuk bagaimana kita nak menghadapi ujian itu supaya manusia yang diberi akal boleh bergerak dan bertindak untuk hadapi suasana keadaan yang berlainan. Pada zaman ini, mimpi ini boleh diumpamakan sebagai data-data yang diperolehi dari kajian yang dikeluarkan oleh mereka yang arif dalam bidang masing-masing. Kini kita telah mempunyai data yang menunjukkan bahawa dunia bakal berhadapan dengan krisis bekalan makanan, kenaikan inflasi, pemanasan global, dan perubahan iklim. Sektor pertanian antara sektor yang dijangka akan terkesan dengan faktor-faktor yang dinyatakan tadi. Justru itu, satu perancangan dan tindakan yang tersusun perlu dilakukan segera oleh kita semua bagi mencukupkan bekalan makanan dalam negara dan memastikan rakyat mempunyai akses kepada semua jenis nutrien yang diperlukan. Sebelum ini saya diamanahkan jadi Menteri Pertahanan. Menteri Pertahanan dan sekarang saya diamanahkan soal food security. Tugas Menteri Pertanian dan Ketajaman Makanan lebih mencabar. Kerana rakyat boleh hidup tanpa peluru. Tapi rakyat tak boleh hidup tanpa makan. Askar kalau tak nak makan nak angkat senapang tak larat. Sebab itulah food security ini dia menjadi penting. Saya yakinlah apa masalah pun insyaallah Malaysia tidak akan sampai kepada rakyat tak ada makan. <tuk> Hadirin yang dihormati sekalian. Krisis global berikutan faktor 4C. Covid-19, konflik, climate and currency. Telah menjejaskan industri ternakan unggas sebagaimana yang terjadi pada isu kekurangan bekalan ayam dan telur. Dia bukan baru dah lama lah. Ayam dah setahun lebih. Sekarang Alhamdulillah agak stabil. Telur dah nak mula stabil insyaAllah. Jadi rakyat duk bising tu tak apalah biarlah. Itu hak mereka. Hak rakyat untuk menuntut keadaan yang sebaik-baiknya. Dan kita pula bertugas semaksima yang mungkin untuk menyediakan kemudahan terutama sekali menyediakan makanan. Ayam sekarang Alhamdulillah agak stabil, telur insyaAllah akan stabil tidak lama lagi. Kerajaan untuk melaksanakan intervensi kawalan harga yang berpanjangan. Ni, sabit telur ni dah setahun lebih lah. Selama 335 hari. Ini mengakibatkan berlaku herotan, gangguan dan market distortion dalam corak bekalan dan permintaan produk ayam dan telur ayam dalam pemasaran tempatan. InsyaAllah peringkat pegawai, bapa kementerian sedang mengkaji, terutama sekali subsidi ini, bagaimana nak dimanfaatkan kepada umum. Adakah perlu kepada apungan dan subsidi kepada sasaran dan atau pecah-pecah yang lain, pegawai-pegawai kita di bapa kementerian sedang berbincang akan melahirkan satu pandangan yang lebih baik untuk kita untuk rakyat pada masa yang akan datang. Pada masa ini gangguan dan kekurangan bekalan perlu ditampung melalui intervensi kerajaan. Berikut isu kekurangan telur yang berlaku pada tahun lepas, MAF telah memperuntukkan sebanyak 1.8 bilion untuk pembelian subsidi bagi memastikan ketersediaan dan kelangsungan belkanan ayam dan telur ayam di pasaran. Bukan sikit tu. Kita nampak telur kecil ya. Ada telur kita ni apa ni telur kita warna apa? Kuning. yellowish. PIN in dia ada pa hitam telur putih. I don't know why kena tanya Datuk Ba'lan. Isu bekalan ayam yang telah dialami sebelum ini kembali pulih dan dalam keadaan yang terkawal. Di sinilah saya ingin menekankan agan pentingnya peranan kementerian untuk mengenal pasti langkah mitigasi jangka panjang dan jangka pendek dalam usaha mengatasi kekurangan bekalan makanan kepada berlaku krisis di masa akan datang. Kepang kerban kerber kebergantungan yang tinggi kepada makanan import perlu diminimumkan dalam usaha mempertingkatkan sekuriti makanan dan menstabilkan harga bekalan krisis bekalan makanan yang mula melanda dunia menunjukkan sudah tiba masanya isu ini diberi perhatian serius oleh pihak bertanggungjawab bagi menjamin setiap rakyat mempunyai akses kepada makanan mencukupi pada bila-bila masa demi kehidupan sehat. Memanglah selalu orang kata buat begini, buat begini. Memang cadangan-cadangan mudah nak laksana tu kena hebat, kuat, determination, semangat. Kadang-kadang hadapi kegagalan. Saya selalu sebut orang kalau buat cucuk dengan mulut mudah. Ambil tepung sekilo, Pisangnya sesikat Diramas-ramas, dimasukkan garam Kemudian digoreng Supa-supa dia buat tengok Cucok kodok jadi herot, herot petot Dia tak bulat Tapi buat cucok dengan mulut memang senang Kalau mari jumpa kita Buat begini, buat begini buat begini. Kita ada teknologi ini Tak apa Kita hormat pandangan itu Tapi nak laksanakan itu Kita perlu kepada kesungguhan Yang cukup tinggi Komitmen yang cukup tinggi Justru security dan ketajaman makanan negara perlu diteruskan diperkukuh melalui kerjasama pada peringkat persekutuan dan negeri berlandaskan plan tindakan dasar security makanan negara. Ha makanan tolonglah jangan main politik. Sebab manusia dia pati apa pun kena makan. Manusia ni daripada zaman yang bedam sampai sekarang perasaan dia tak berubah. Sentimen serupa. Kalau anak dia menangis, dia men anak dia mati dia menangis katinya perasaan manusia tak berubah taklah sekarang bila anak dia mati dia gelak ha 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 tak berlaku tapi ada yang isteri mati dia senyum yang ni manusia yang tak baik tak boleh pakai lelaki jenis tu warga supaya itu kita dalam hal makanan ini termasuk negeri-negeri yang dikuasai oleh bukan daripada kerajaan uh, perpaduan ini kita harap bekerjasama sebab soal makan, soal penyediaan makanan, kita kena melepasi soal kaum, soal agama, pahaman politik, kita bercakap soal manusia dan kemanusiaan. Ini soal makanan dan juga keterjaminan makanan. Warga kementerian yang dikasihi, kita selalu kesan perubahan iklim yang akibatkan bencana banjir, menjadi lebih serius serta sering berlaku di luar jangkaan. Jabatan Meteorologi Malaysia menjangkakan bahawa monsun timur laut atau musim tengkujuh sedang berterusan hingga Mac. Kita nampak sekarang ada kurang tapi oleh kerana jabatan meramalkan kita kena bersedia. Hal ini memberi kesan kepada sektor agro makanan negara yang boleh mengancam keterjaminan bekalan makanan nasional. Oleh itu pemberian subsidi kepada para petani yang terjejas merupakan langkah yang diambil oleh kerajaan untuk meringankan beban rakyat. Setiap kementerian ada program-program memberi subsidi kepada rakyat dan kementerian kita, kita telah laksanakan sebahagiannya di Kelantan baru ini. Dan juga di Tengganu dan di Pahang terutama sekali pemberian untuk pesawah-pesawah yang terlibat atau tak terlibat diberi ganjaran 250 ringgit kepada mereka. Dan insya-Allah kita akan melawat pula Kedah selepas ini. Musim tengkujuh ini dilihat telah memberi kesan kepada 8166 orang petani dengan keluasan kawasan terjejas dianggarkan 13244 ekar dengan nilai kerosakan di dianggarkan sebanyak 48.6 juta. Pengagihan bantuan kepada para petani perlu disegerakan supaya apa saja gangguan terhadap bekalan makanan negara dapat dielakkan dan seterusnya dapat dipulihkan. Justru kita mestilah komited untuk sentiasa berusaha mencari penyelesaian terbaik menerusi libat urus, berterusan dengan usaha memperkukuh keterjaminan bekalan makanan negara. Apa yang saya tekankan di sini adalah kita perlu lebih agresif memikirkan inisiatif untuk mencari langkah penyelesaian jangka panjang seperti climate climate change adaptation. Saya juga berharap MAF akan terus committed bersama-sama saya dalam memastikan ketangkasan dan daya tahan rantaian bekalan bagi sektor agro makanan untuk terus kekal lancar dan berdaya saing walaupun dalam keadaan keadaan situasi bencana alam. Kita saya timbalan pegawai-pegawai Walaupun ada tekanan apapun kita sentiasa kena senyum dengan orang ramai. Jangan ada tekanan. Saya pun nasihat karena saya pun ada tekanan juga. Senyum macam senyum para mugari. Dia senyum pada semua orang cintanya tidak tahu kepada siapa. Pada masa kini kedudukan tahap keterjaminan, keterjaminan makanan di Malaysia masih stabil. Usaha yang diambil oleh kerajaan antaranya adalah melalui pemberian pelbagai jenis subsidi dan peningkatan import untuk memastikan kecukupan bekalan makanan. Maaf, melihat keadaan ini dalam bentuk harian, bulanan, tahunan dan rancangan sekarang dan pada masa akan datang. Meskipun pengeluaran makanan negara menunjukkan tren peningkatan, ianya masih tidak dapat mengimbangi peningkatan dalam security makanan. Keselamatan makanan boleh dilihat dari segi ketersediaan, keboleh capaian, penggunaan dan kestabilan. Ketersediaan fizikal bermakna makanan mesti tersedia dengan mudah manakala keboleh capaian fizikal bermakna bukan saja makanan mesti ada ia juga mesti boleh diakses. Alhamdulillah bau ini berlaku kekurangan telur di Pahang dan di Terengganu pihak Fama telah bergegas dan menyediakan bekalan di dua negeri itu terutama di negeri Terengganu dan kita harap Fama yang diamanahkan itu termasuk Perdana Menteri menyebut naklah lebih cergas pada masa yang akan datang untuk melihat di mana ada kelompongan penyediaan makanan, maka FAMA akan bertindak dengan segera tanpa kita kata biro-birokrasi yang banyak. Terus kita bertindak untuk menampung kelompongan kekurangan makanan di mana-mana di Malaysia ini. Prestasi Malaysia dalam Global Food Security Index bagi tahun 2022 telah menunjukkan Malaysia berada di tangga 41 dari 113. Berdasarkan ranking, Malaysia berada di kedudukan ke-8 dalam kalangan Asia Pasifik. Tidaklah terbaik sangat, taklah buruk. Alhamdulillah. Secara keseluruhan, langkah transformasi keterjaminan makanan negara perlu diambil. Perlu diambil. Kita perlu meningkatkan terutamanya pembayaran awam terhadap penyelidikan dan pembangunan dalam pertanian. Ini memanglah pegawai dan saya sendiri kita akan usaha untuk minta pada masa akan datang untuk research ni apa ni research center sebarang bentuk research mesti dipertingkatkan negara-negara yang maju dalam pertanian ini peruntukkan kepada research mereka agak tinggi kita perlu tambah lagi dari masa ke semasa Sebab daripada riset itulah Hal benih, hal bakar, pokok, lembu Semua perlu kepada riset cuaca Ada pula sekarang ini dengan perkhidmatan drone Perkhidmatan solar Kemudian perkhidmatan daripada Daripada angkasa lepas dan sebagainya Digunakan untuk pertanian ini Kita perlu kepada dana yang lebih banyak Dalam soal-soal seperti ini kebantangan kita kepada import semakin meningkat. Semalam ditegok dalam uh, pemukiman menteri-menteri, uh, pensyarah Universiti Melayu dia kata, macam mana Malaysia ni import cabai banyak sangat? Sebab cabai kita tak cukup. Saya kalau makan nasi tak ada sampai belacan. Uh, kalau Eskader Isman dia sanggup nak bunuh bini dia Hasimah Yun. Dalam sini main bujang lapuk. Habis tu saya pergi kuala kedah baru ni dalam pasar tu saya beli belacan tengah dua kilo. jadi saya kalau putih lain tak apa, putih belacan jangan. Kerbakan tu kan kita kepada import semakin meningkat. Data menunjukkan peningkatan sebanyak 26% jika dibandingkan Januari hingga September 2022 berbanding tempoh sama tahun lalu. Ini memberikan cabaran yang berterusan kepada kementerian untuk menangani isu pergantungan import makanan ini. Kaedah ekonomi dunia dijangka akan menjadi lebih mencabar pada 2023. Memang tersebut. sebut, dia kata, ni daging banyak di India, awak tak boleh import. Memanglah cakap mulut. Tapi nak buat tu kena pergi tengok. Lepas tu veterinary lulus kedak. Kemudian dia orang tu betul-betul ikut uh, semelihan cara JAKIM ertinya dia mengambil masa. Tapi kita alhamdulillah sekarang ni kita lihat bila sijil JAKIM itu world recognize Artinya banyak juga negara lain import barang-barang yang JAKIM mengatakan ianya halal, ianya mengikut cara Islam digunakan hampir di seluruh dunia. Sekiranya pergolakan politik dunia dan krisis Rusia Ukraine masih berterusan, tidak mustahil ekonomi dunia akan masuk ke pasar ke Malesetan. Saya tengok wata berita setiap hari perang sana ni. Nampak perang makan makin kurang, makin rancak pula. British mengumumkan menghantar senjata baru ke Ukraine. Amerika mengumumkan hantar secara baru, senjata baru pada Ukraine. Putin pula kata jangan cabar, jangan siapa duk cabar Rusia. Mereka berlawan duk punggah senjata di situ bertempur. Dan kita tahu Ukraine di antaranya pengeluar jagung yang utama dan pengeluar makanan-makanan yang lain terganggulah bekalannya di seluruh dunia. Dalam kes Malaysia, ketiadaan jaminan makanan mencetuskan kebimbangan rakyat terutama pada golongan berpendapatan rendah B40 dan sederhana M40. Ini disebabkan kesannya dirasai ketara pada harga makanan Ruji seperti beras, ayam, telur Terutamanya apabila harga barangan makanan semakin meningkat Selepas tempoh perayaan ha, Ini raya nak datang ni Raya Cina Dan dekat raya Cina pula Khinzir pula kena penyakit Salah juga Khinzir orang, orang bukan Islam nak makan khinzir Itu hak mereka Kita kena sedia keterjaminan makanan merupakan antara perkara yang menjadi keutamaan kerajaan perpaduan dan langkah pertama untuk menyampaikan mesej ini terserlah dengan perubahan nama. Sebaik itu dia ubah nama kepada keterjaminan. MAF akan menumpukan kepada empat dimensi sekuriti makanan merangkumi merangkumi ketersediaan, akses, penggunaan serta kestabilan dan kemampanan untuk mencapai misi ini seiring dengan objektif plan tindakan dasar sekuriti makanan negara 2021 hingga 2025 dan draft agro makanan negara 2021 hingga 2030. Ini dasar kita. Segala yang baik yang dibuat oleh pemerintah sebelum itu kita guna pakai dan teruskan. Kalau ada kelemahan kita baiki. Dalam program kita ini karena yang terlibat adalah pegawai-pegawai dia tak kira siapa yang memerintah mereka kerja dengan government of the day sebab itulah kita tidak mau sikap blame game iaitu kita blamekan hak dulu dan sebagainya yang baik kita teruskan yang kurang kita perbaiki dari masa ke semasa justru bagi menjayakan agenda ketajaman makanan negara saya ingin menggariskan lima hala dan fokus utama kementerian mulai 2023. Yang pertama memperkasakan industri aquaculture. Industri ini dapat mengurangkan kebergantungan sumber ikan negara melalui aktiviti perikanan tangkapan. Sejak 2014 hingga 2019, aquaculture menyumbang 20 hingga 26 peratus. Aquaculture menyumbang di antara 20 hingga 26 peratus, penghasilan ikan berbanding 74 hingga 80 peratus penghasilan ikan melalui aktiviti perikanan tangkapan laut. Masih lagi tangkapan laut tinggi. Kerajaan menyasarkan peningkatan hasil ikan daripada aktiviti aquaculture kepada 60%. Kena banyak lagi lah buka ikan dalam sangkak di laut, ternakan udang, ternakan talapia, ternakan berbagai-bagai perkara dan sekarang ada berbagai teknologi. kalau yang swasta tu yang ada duit sikit, lah tengok di Siam macam mana ternakkan udang dalam dalam apa jalan jala ke tok bat. Dia buat tu dalam beratus ber, kilo ya sekali angkat macam-macam cara dan di laut dan sebagainya dan kita tahu negeri yang macam sekarang ni Arab Saudi, Qatar dengan gitu depa ni bukan makan ikan pun, dia makan daging. Tapi mereka ternak ikan untuk ekspor. Ternak ikan di laut yang rasa sedapnya tidak kurang. Dia ada juga kadang orang kita ni dia kata ini ikan sangkak tak sedap. Ikan sangkak tu diternak dalam laut. Bukan atas gunung cerai. Ketinya rasanya serupa tapi mentaliti. Mental mental kita kata ah oh, ni dalam sangkak tak sedap. Air laut lari laju macam tu lah juga. Lebih sedap lagi daripada yang liar sebab makanannya terjamin dan lebih sedap. Yang kedua, kita memerlukan penternakan lembu secara feedlot. Kalau ada hak gagal dulu itu soal pengurusan, tapi programnya itu baik. Soal feedlot ini mesti ada yang siapa yang nak buat, kita galakkan dan pegawai-pegawai akan mencari jalan bagaimana untuk membantu mereka. Sama ada keuangan, khidmat nasihat, veterina, banyak di kementerian ini yang boleh memberi bantuan dan memberi sokongan kalau mereka yang nak terlibat dengan cara feedlot ini kerana kita import daging masih terlalu tinggi. 80% kita import macam mana harga nak turun. Kita tahu lah kalau kita buat rendang, daging import dengan daging lokal lain rasanya. Sebab terang nak sampai kat kita tu, apa lama daging tu? Tapi kalau semelih pagi, petang kita potong-potong kita buat rendang. Ha, kau nak cuba, datang ke rumah saya. Kadar kebantungan import daging negara semakin meningkat iaitu sehingga 81.6%. Oleh itu saya mencadangkan supaya kementerian ini dapat membangunkan semula ladang mega ternakan lembu secara feedlot. Kita bincanglah macam mana. Ada pengusaha dengan Agrobank dan supaya PK supaya kita buat ini masalah serius masalah daging ni tambah sekali bila nak raya korban. Nak raya puasa kita sampai lembu sekarang ni sampai kadang sampai naik 5000 hingga ke 10000 ringgit seko Bukan kerana di luar negeri tu naik harga. Kita tahulah bila orang nak import ni siapa menega nak rugi dia nak ambil untung. Kalau dia ambil daripada berumah, dia korentin sekejap di Thailand. Korantin 3-4 minggu Dia kena bagi makan Sampai pada kita pula Kita korantin pula lagi Seminggu dua Nak bagi dia gemuk Supaya nak sampai Kepada Yang terakhir yang nak beli itu Maka harganya akan meningkat Kerana Kita tahulah perjalanan Mereka itu perlu kepada Perbelanjaan Sebab itu kita harap Perkara ini kita ambil serius Supaya bekalan daging Akan Taklah kita kata 100% tapi kita dapat menampung kenaikan sekurang-kurang untuk kita usahakan untuk 5 hingga 10 tahun yang akan datang daripada sekarang. Yang ketiga, yang ketiga penanaman jagung bijian green corn. Ah ha, ini baru. Datuk Bad dah beritahu we are ready. Benih dah cukup. Blueprint industri jagung bijian negara menyasarkan pengeluaran sebanyak 600 ribu metrik tan jagung bijian untuk makanan ternakan dalam tempoh 10 tahun lagi sekaligus dijangka akan mengurangkan kebar, kebergantungan kepada import sehingga 30% ini kerana negara kita mengimport hampir 100 jagung bijian atau kira-kira 2 juta tan setahun dari negara Argentina, Brazil, Amerika Syarikat saya percaya langkah ini secara langsung insyaAllah mampu mengawal kenaikan harga makanan ayam. Ayam ni makan dia pilih. Kita ingat dia makan semua. Tak, dia tu pilih makan. Jagung dia tak. Jagung Argentina. Kita, kita naik Argentina ni, Messi. Yang keempat ialah penglibatan golongan belia. Ha, inilah, sekarang ni banyak dah. Belia tercebur diri dalam... Dalam pertanian, terutama sekali ada teknologi moden menggunakan drone, Baja organik dan sebagainya ramai yang para graduan dah mula terlibat kita galakkan lagi sebab pertanian ini adalah satu perniagaan kalau di Amerika kita taulah kalau nak pergi meminang lah kalau tanya kerja apa tanam gandum yang tu lah yang berkenan untuk jadi suami mereka sebab dia tahu gandum tanam ni mesti kaya kita di sini kamu kerja apa nak tonan ni buat bendang lemah. Ha, InsyaAllah akan datang kita transform. Untuk Bat, bila sebut orang buat benang, oh, dia ada drone, dia ada kapal terbang. Jadi kita kata, betul dulu ni, menteri yang banyak bagi idea-idea idea yang ke depan ni, Sanusi Junit. Tapi ada yang dia berjaya, iaitu kempen makan kelapa muda. Sampai sekarang, harga kelapa muda tinggi. Kerana ramai orang minum kelapa muda, termasuk hampir semua hotel-hotel utama, ada akal muda. Itu kempen dibuat oleh kementerian ini di zaman uh, Tan Sri Allahyarham Tan Sri Sanusi Joni. Gulungan beliau juga dikenal pasti sebagai kelompok utama yang cenderung atau terbuka menerima teknologi pertanian moden. Memanglah hak bagi 70 tahun kata, hak saya sendiri ini pun, saya ni old school. Dah telefon ni kalau nak ubah apa nak kerti, kan dia tak pandai kita ni old school. Tapi anak-anak muda pandai dengan apa ni revolusi industri, industri ini. Mereka adalah makhluk ataupun zaman AI, artificial intelligence. Mereka pandai dalam hal-hal seperti itu. Dan kita gunakan manfaat kepandaian mereka ini dengan tunjuk ajar yang lebih supaya mereka terlibat dalam pertanian. Yang kelima, memperkasakan institusi latihan pertanian. Ini cukup penting sebab kita tahu di antara kejayaan rakan-rakan kita di Thailand Soal latihan dan tunjuk ajar daripada pegawai sehingga mereka berjaya Melahirkan pertanian yang begitu hebat di Thailand Cuma derian siam tak boleh lawan derian kita Derian dia manis tapi tidak berbau Derian kita kalau hak kampung tu kita makan di Kuala Lumpur, kita balik belhak di Alor bau lagi. <murna> <tutuk> <tutuk> Tapi mempelam tak boleh lawan pelam siam. Kita mempunyai 13 pusat latihan bertauliah. Maka usaha perlu dilaksanakan secara berterusan bagi membangun bakat yang mampu memenuhi permintaan pasaran dan industri. Peningkatan pelaburan dalam bidang penyelidikan dan pembangunan R&D perlu dilihat sebagai ejen utama dalam merevolusikan industri pertanian negara seperti dilakukan di negara Thailand, Vietnam, China, Poland dan lain-lain negara. Negara lain pun ada hak kita lebih, ada yang lebih. Yang kita lebih, mereka datang belajar kepada kita. Yang mereka lebih, kita pergi belajar kepada mereka. Sekarang ini teknologi moden banyak berlaku, kita lihat di China. Padi ayam masin macam mana Saya tengok cemburu Bila mereka nak tuai padi tu 10 hektare lalu sekali Mesin padi tu Luas mana bendang dia ni Dan kita nampak padi dia daripada jauh pun Tangkai panjang dengan Tunduk rumah tu hebat ha, Itu teknologi-teknologi yang kita boleh Mana saja ilmu kita pergi menuntut Walaupun di negeri China Pelaburan dalam R&D adalah cara terbaik untuk memastikan kelestarian keselamatan makanan. Yang ni R&D ini pegawai-pegawai lebih faham perlu tambah sekali penambahan keuangan. Yang ni kita akan orang kata khayal kepada Perdana Menteri. Dan Perdana Menteri akan memohon kepada Menteri Keuangan. dalam daya upaya kita memastikan tahap keterjaminan makanan negara kekal terjamin usaha sama yang utuh amat diperlukan daripada pelbagai pihak seperti kementerian, jabatan kerajaan negeri, pihak swasta badan bukan kerajaan NGO dan rakyat secara keseluruhan melalui whole of government and whole of society approach usaha-usaha ini juga boleh dimaterialisasikan melalui jalanan kerjasama secara bilateral dan multilateral food diplomasi yang lebih proaktif dengan negara-negara luar kementerian juga boleh menggunakan platform G2G sebagai kaedah untuk manifestasi dan memasarkan pelbagai produk agro makanan tempatan tadi kita sebut hal nak minta belanjawan tambahan dan sebagainya kita tahu tahun lepas pendapatan dipakai untuk tahun ini. Tahun lepas paling hebat teruk sekali ialah sektor peladangan. Banyak kelapa sawit tak diambil. Jadi kita hilang percukaian berbilion. Dan juga kita juga uh, hilang pendapatan dari segi pelancongan. Hotel-hotel lima bintang dan tempat-tempat peranginan baru dibuka semula. Dan pendapatan tahun ini, barulah tahun depan akan Uh, lebih sikit pendapatan negara insya Allah. Itu pun kalau tak berlaku apa-apa masalah yang besar. Sebab itu tahun ini Perdana Menteri kita kata kena kerot sikit. Kerot ni artinya kena kontrol sikitlah lah belanjawan tu. Langkah awalnya kami dulu kena potong 20%. Dan yang lain-lain juga kan. Tapi kepada gulungan bawahan misalnya B40 subsidi misalnya baru ni kepada nelayan RM300 kita teruskan walaupun dalam keadaan ekonomi negara tidaklah hebat kerana bagi bantuan B40 ini mereka amat memerlukan. Isu-isu berkaitan keterjaminan makanan merupakan isu yang merentasi pelbagai kementerian. Artinya kita tak boleh kerja seorang. Kita bersama dengan KPDN kita bersama dengan Kementerian Peladangan, kita kena bersama dengan kementerian-kementerian lain yang bekerjasama dalam hal nak menjamin makanan dan keterjaminan makanan di Malaysia. Kementerian Kesihatan yang dipertanggungjawabkan dari segi keselamatan makanan, agensi nuklear negara dan universiti tempatan untuk menggalakkan R&D. Artinya semua jabatan kita kena kerjasama. Dalam hal ini, komitmen kerajaan dalam merangka strategi khusus bagi memastikan sektor pertanian negara tidak ketinggalan dan menunjukkan pertumbuhan seperti diharapkan adalah amat penting. Galakkan berterusan dan sokongan bantuan sama ada dalam bentuk kewangan, infrastruktur maupun latihan kepada belia yang mencuburi bidang agro usahawanan supaya mentransformasikan. Oh sektor dan individu industri ini kepada pertanian moden berasaskan teknologi tinggi yang mampu melipat gandakan tahap pengeluaran makanan tempatan. Sekarang kita cemburu dengan ada negeri lain satu ekar dapat enam tan, tujuh tan. Saya pergi kedah baru ni saya tengok padi itu masih lagi macam kena sopak. Kena sopak ah tang ni naik tinggi, tang ni nampak rendah, nampak kelompok dia tak sama begitu. Kalau padi yang cantik ni orang kata baling tudung botol minyak pun tak jatuh ke bumi. waktunya rapat isinya tu. Kita idamkan. Kalau kita boleh keluarkan sampai 5 tan, 6 tan untuk satu eka, sebenarnya kita boleh self sufficient. Pengeluaran itu dipertingkatkan dengan berbagai kajian dibuat sekarang ni. Terutama di Sekincan, di seberang Perak. Kita lihat kajian-kajian baru memang boleh menghasilkan pendapatan yang tinggi dan kita harap sungguh-sungguh tak lama lagi beras ini self sufficient insyaallah itu yang kita harap dalam memastikan sektor agro makanan kekal mampan berdaya tahan dan bertelurnya tinggi saya menyeluruh seluruh warga kementerian untuk bersama-sama dengan saya kita kerjasamalah maksudnya memastikan setiap program dan projek yang dilaksanakan adalah selari dengan objektif dan matlamat DAN 2.0. Peranan pihak swasta dalam pemerkasaan sektor pertanian wajar dibeli, diberi perhatian. Memang sekarang ni swasta yang banyaklah yang buka apa ni kilang memproses walid. Saya pun lah baru saya tahu rupanya walid ini burung ayak liok burung walid ni diekspor berbilion dan kebanyakannya yang berjaya yang kilang-kilang besar ni orang-orang Tionghoa. Cina ni sekarang ni dia macam kawah. Kau tahu apa pun dia terima. Nak kata boya tak elok juga. Boleh. Musang King. Hantarlah minyak mana ke Cina. Tak cukup. Satu ulah musang King di Cina sekarang RM50. Kita kalau tengok musang King RM50 tak jeling dah. Lari pergi gerai lain. Sebab mereka penduduk 1.5 bilion. Lebih 500 juta ni orang-orang yang mampu. Mampu berbelanja. Kita hantarlah udang, hantarlah apa pun. Hantarlah ayat liok bawang walid. Ayat liok siapa pun, hantar lagi lah. Dia boleh. Karena rakyatnya ramai dan mampu berbelanja. Dalam pertusan tahun baru yang amat berhormat Perdana Menteri, Datuk Seri Noor Ibrahim telah meninggalkan kita semua tentang surat dari Sayyidina Ali kepada Gamno Mesir. Saya minta, ini surat Sayyidina Ali. Bayangkan ni, hampir 2000 tahun lalu. Bagaimana good governance diwujudkan oleh pemerintahan Islam. Saya minta pihak sekretariat cetak dan beri kepada semua pegawai. Supaya kita baca bagaimana good governance yang dijelmakan oleh kerajaan Islam dulu diterima pakai di Eropah dan Jepun. Tapi sekarang di negara-negara orang Islam meninggalkan soal good governance yang pernah dijelmakan oleh mereka. Nasihat Sayyidina Ali yang boleh kita sama-sama jadikan pedoman. Soraknya panjang. Itu Sayyidina Ali kepada Malik bin Ashtar. Dia menjadi buku rojokkan dan research di negara-negara Eropah, di universiti-universiti di sana. Sesungguhnya kemajuan negara bergantung kepada hasil mahsulnya, kamu naklah mengutamakan menjaga rapi tanah yang diusahakan Lebih daripada kutipan hasilnya Kerana hasil tidak dapat dikutip Melainkan tanah itu subur dan tanamannya Ini kata-kata 2000 tahun dulu Sebab itu Datuk Sianua menggunakan Tahun baru perutusannya ialah Warkah Sainah Ali kepada Malik bin Ashtar Untuk melahirkan uh, good government Dan juga kesejahteraan dalam pertanian Sesiapa yang meminta hasil tanpa menolong petani, memajukan tanahnya akan menyusahkan para petani dan merosakkan negara. Yang menyebabkan para petani mengalami kehancuran ialah pemerintah yang hanya berminat untuk mengumpulkan harta kekayaan semata-mata karena mereka takut tidak dapat memerintah lama. Jangan, ah, siapa lah orang politik macam itulah. Kalau boleh, nak lama. Tapi kadang-kadang, ada benda-benda melakukan kesilapan dan pemerintahnya tidak lama. Segala citra dan hasrat yang saya gariskan tadi hanya mampu berjadi laksanakan dengan komitmen padu dan mentaliti yang ditonjolkan oleh warga kementerian dengan golongan sasar kementerian. Warga kementerian pula meneruskan amalan budaya berintegriti tinggi, amanah dan cekap yang merupakan etika kerja yang sangat penting kepada pencapaian hasil kerja yang berkualiti tinggi seperti mana yang diungkapkan oleh Serena Ali. Bereskanlah kerja pada satu-satu hari itu, pada hari yang sama juga. Karena hari-hari yang mendatang akan membawa masalah yang lain pula. Kita selalu kata, tangguh esok lah. Tangguh esok lah. Esok kita ada kerja lain pula. Esok pula kita tangguh, tangguh lagi lah. Lusa ada kerja lain pula. Artinya kalau boleh bereskan hari itu, kena bereskan hari itu. Sebab itulah at that time, Muslim Empire dah menguasai dunia. Sekarang ini, kita tahu. Ini saya nak cakap sikit, 2-3 minit hal ni. Pegawai-pegawai dan kita semua kena bersedia. Sebab dunia ni kuasanya dia tidak kekal. Qulillahumma malikal muq. Tuktil mantasyak wa tudhillu min man Dia berubah. Sebab itu kuasa besar dunia dia berubah. Dulu Mesopotamia. Babylon. Siapa pergi tengok bangunan di Babylon itu? Babil. Lebih kurang 70-80 km daripada Baghdad. Kita tak terbayang macam mana 4,000 tahun dulu dia buat bangunan begitu. Hebat sungguh. World power. Kemudian dia jatuh pergi kepada Fir'aun. Fir'aun dengan piramidnya itu diangkut daripada Aswan. 800 kilometer nak bawa batu sedepa, cube. Macam mana teknologi digunakan waktu itu nak angkut dengan menggunakan hamba abdi yang banyak lah. Baik itu dia berikat seperti Tuhan. Ana Rabbukumul A'la. Fir'aun jatuh, dia naik Rome, Rome Empire kita tahu begitu besar di dunia ini. Dan Rome Empire ini jatuh di tangan kuasa Islam. Kekalahan mereka di Byzantium dan sekarang Istanbul naik kuasa Islam. Romak Islam pun bila ada leka, lalai dan sebagainya jatuh, naik Eropah. Sehingga mana ada batu yang timbul British istiha negara dia. Sun never set at British Empire. Daripada North Pole to South Pole. Power sekarang British itu sendiri Perdana Menteri dia Rishi kuna. Artinya European power sekarang sedang menurun. Shifting of power sedang berlaku kerana umur. Kekuatan Eropah ini sudah mencapai hampir 700 tahun daripada jatuhnya Empire Islam 1492 di Andalusia. Dan powernya sudah berubah dan dia sedang menuju kepada masalah power itu. The new power muncul, suka tak tak suka, ini China dan Timur. Sebab itu kita kena merancang, di samping kita kekal hubungan dengan negara-negara Eropah yang berteknologi tinggi, kita juga kena bersedia mengubah perjuangan ataupun hala tuju kita supaya kita berada dalam keadaan dunia sedang menghadapi shifting of power. Sebab itu Indonesia dan dan Vietnam cepat mereka buat perubahan ini supaya mereka bersekali dengan perubahan sebab kita tahu China akan nombor dua kuasa ekonomi dia akan jadi nombor satu tidak lama lagi. India walaupun kita tahu rakyatnya kaya miskin Begitu ketara. Tapi jangan lupa mereka negara berteknologi tinggi. Terutama IT. Silicon Valley di Amerika itu dikuasai oleh India. Oleh itu kita lihat global shift ini sedang berlaku. Dan kita sebagai pemerintah, sebagai rakyat kena lihat perubahan ini. Supaya kita tidak ketinggalan dalam suasana shifting of power ini. Akhir kata saya sekali lagi merakamkan. Ucapan ribuan terima kasih ter yang setinggi-tingginya pergaan kepada semua pihak, semua pegawai, bagi saya semua kita ini menjalankan tugas sebaik mungkin yang kita mampu. Bukan karena kita bertindak karena markah rakyat beri kita rendah sekali karena tanggungjawab. Soal kita dikritik itu adalah biasa. Saya kata tadi kalau keadaan perang, Kementerian Pertahanan lah jadi tajuk. Kalau dadah banyak apa semua, Kementerian Dalam Negeri akan dihantam. Sekarang ni masalah telur, daging, ayam. Mesti yang tanya lah. Jadi kita janganlah berasa sedih, berasa tertekan jiwa bila kita lihat laporan-laporan media mengatakan kita ni satu kementerian yang dikritik, yang ditegur. Kerana kita tahu bagi rakyat awam, tamang yang bawahan, mereka yang mereka perlu hanya tidak lain roti kapadia aur makan. Food, shelter and clothes. Iaitu food, shelter and clothes. Roti, makanan, kapadia, pakaian, makan, tempat tinggal. Ha, itu dulu dalam filo Hindustan, lakonan zinat aman. Ini adalah kebutuhan, keperluan, keperluan manusia yang utama tiga perkara itu. Iaitu food, shelter and clothes. Ini di antara tanggungjawab itu, hal makanan itu ada kepada kementerian kita. Sekali lagi terima kasih, silap dan salah, ampun dan maaf. Marilah kita bekerja untuk diri kita, untuk keluarga, untuk rakyat, untuk negara kita angkat martabat Malaysia ke mercu yang lebih baik pada masa yang akan datang. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.